Assalamualaikum, nama saya Nazira binti Khalid. Nombor metrik di SM2022/060705. Di sini saya nak membentangkan tentang tokoh pemimpin yang saya pilih, iaitu Tun Sir Henry Lee Hau Shik. Nama yang diberi adalah Tun Sir Henry Lee Hau Shik. Beliau lahir pada 19 November pada tahun 1900 di Hong Kong. Lalu beliau meninggal dunia pada 22 Jun 1988. Tempoh pemerintahan beliau pernah menjadi Presiden Persatuan Pelumpung Negeri Sembilan, Negeri Selangor dan Pahang dari tahun 1938 hingga 1955. Dan beliau menjadi Presiden Persatuan Pelumpung Timah Seluruh Malaya pada tahun 1946 dan 1955. Latar belakang keluarga beliau adalah anak sulung daripada pengusaha terkemuka dan kaya, iaitu Lee Kuai Lim dan Kam Chok Chun. Daripada keturunannya pula ialah keluarganya menjalankan sebuah syarikat, iaitu Dagangan Sutera, yang diambil alih oleh Kam Lun Tai. Seterusnya, daripada segi pendidikan pula, beliau pernah mendapat kelulusan universiti di Cambridge. Tun Sir Henry Lee Hau Shik tiba di Tanah Melayu pada usia 24 tahun untuk meneroka perniagaan keluarganya. Akhir sekali, latar belakang pekerjaannya. Tun H.S. Lee telah dipilih sebagai salah seorang anggota rombongan ke London. Yang kedua, dia menubuhkan DCB Bank. Yang ketiga, mengetuai usaha kutipan tabung bantuan kemanusiaan China dan bekerjasama dengan Parti Kuomintang China. Beliau dianugerahkan dengan gelaran kolonel. Beliau juga turut dihantar bertugas ke sempadan China Burma sebagai perantara tentera.